Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menghitung. Yuhasibu. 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 Menjaga. Yahfazu. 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 Menganjurkan. Yahussu. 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 Membatasi. Yuhaddidu. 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 Membakar. Yuhriku. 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 Menangis. Yabki. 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 Mengisi. Yamla'u. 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 Memasukkan. Yudkhilu. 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 Mengasuh. Yahtadinu. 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 Mengarah. Yattajihu. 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 Membingungkan. Yuhayyiru. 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 Merugi. Yakhsaru. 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 Mengkhususkan. Yakhussu. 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 Meringankan. Yukhaffifu. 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 Mengetahui. Yadri. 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 Menyerahkan. Yusallimu. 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 Mengubur. Yadfinu. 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 Berlemah lembut. Yatalattafu. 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 Menunjukkan. Yushiru. Yushiru.
Yushiru. Menyembelih. Yazbahu. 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 Menyebutkan. Yazkuru. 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 Mengawasi. Yuraqibu. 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 Berpendapat. Yara. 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 Mengikat. Yarbitu. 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 Mendidik. Yurabbi. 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 Berharap. Yatamanna. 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 Bertamasya. Yatamasya. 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 Menolak. Yu'ridu. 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 Mengangkat. Yarfa'u. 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 Mengendarai. Yarkabu. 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 Melempar. Yarmi. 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 Berolahraga. Yatarayyadu. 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 Menanam. Yazra'u. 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 Menyupir. Yasuku. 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 Mempercepat. Yusri'u. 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 Membantu. Yusa'idu. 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 Bepergian.
Yatanazzahu. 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 Tawar menawar. Yusawim. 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 Berenang. Yasbahu. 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 Meminta. Yas'alu. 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 Memenjarakan. Yasjunu. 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 Mengejek. Yaskharu. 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 Mencuri. Yasriku. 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 Memberi minum. Yusqi. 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 Menamai. Yusamma. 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 Begadang. Yasharu. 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 Ikut serta. Yashtariku. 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 Bermain. Yal'abu. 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 Berlomba-lomba. Yatanafasu. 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 Menusuk. Yat'anu. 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 Jazakumullahu khairan. Asallah subhanahu wa ta'ala yusahilana fi ta'allum billughatil arabiyyah wa yuwaffiqana ila ma yuhibbu wa yarda. Wa asallah subhanahu wa ta'ala yusahil aydan umura walidina wa asatidatina wal muslimin ajma'in aynama kanu fi masyariqil ardi ila magharibiha. Aqulu qawli hadha fa astaghfirullaha li wa lakum ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.